Kepelai kopi ya. Ya, awak nak sini sikit ya naik ni. Pok mula-mula kau mikir dah nak gitu. Ni lagi. Gitu sikit. Sini lagi tu. Wah, tu sikit. Ya, okey juga gitu. Lima. Clear ni jom eh. Clear ni jom eh. Aduh. Oi. Tekan poli lah. Malah ni nak buat. Tak apa pasal eh. Oh, cuma. Set-set gua tu lah. Oh, turun juga. Turun melalui igit. Ini pula.
jatuh, dia jatuh. No wind sini, kat sini ni. No wind, Swiss. Kau kata habis masa sini tak? Kalau silap-silap ni dia boleh jatuh ni. Tak nak risiko winch eh. Tak sakut. Tak sakut balik. Tak sakut ni, tak sakut.